Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan mengutuskan ucapan takziah kepada keluarga 10 wira negara yang terkorban dalam nahas helikopter TLDM di Lumut, Perak minggu lepas. Kiriman ucapan takziah itu dikongsikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di laman Facebook rasmi. Perdana Menteri turut mengucapkan terima kasih kepada Erdogan atas keprihatinan beliau terhadap insiden berkenaan. Selasa lepas, negara dikejutkan dengan nahas dua helikopter milik TLDM yang terhempas ketika menjalani latihan raptai bersempena lintas hormat sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90.